Ketahuilah bahawa semua isi alam dan segala nur hidayah. Nur ni, masuk nur dalam istilah litasawuf ni banyaklah. Kurnia-kurnia hidayat Allah. Termasuk dalam itu ma'rifat, termasuk ihsan, termasuk mukasyafah, dan macam-macam istilah tasawuf lagi tu. Yang disebut oleh ulama tasawuf dengan istilah yang macam-macam tu, semua itu termasuk nur yang dikurniakan Allah. Tingkat-tingkat maqam kewalian, demikian juga tahap-tahap kewalian. Maqam-maqam kewalian ni, maqam kewalian ni dia banyak peringkat. Wali ni bahasa mudah orang yang dekat dengan Allah lah, dekat hatinya dengan Allah. Itu pun banyak tahapan dia. Ada wali sughra, wali kecil, wali kubra, wilayah sughra, wilayah kubra, istilah macam-macam. Nak beritahunya apa? Ambil gaya mudahnya, kedudukan orang-orang yang dekat hubungan hatinya dengan Allah ni pun banyak tahap dia, banyak peringkat dia. Jadi setiap makam-makam kewalian itu juga merupakan kurniaan Allah. Dan lain-lainnya, dan semua perkara yang lain. Jadi Syekh Ibn Atta' ni nak menyatakan segala-galanya, maka diperincikan termasuklah segala isi alam semesta ni, segala nur hidayah-hidayah yang Allah kurniakan kepada hamba-Nya, termasuk juga tingkatan-tingkatan kewalian yang dianugerahkan kepada hamba-Nya. Semua perkara itu nak khabarnya itu semata-mata kurnia Allah kepada anak Adam. Ini perkara intinya yang nak diberitahu kepada kita. Semua perkara itu, sama ada kesenangan dunia ke, kesenangan akhirat ke, sama ada pemberian yang bersifat kebendaan ke, ataupun pemberian yang bersifat keduniaan ke, atau pemberian yang bersifat kerohanian dan keakhiratan ke, semua itu tetap merupakan semata-mata kurnia pemberian Allah. Dapat kekayaan, dapat harta benda, dapat dapat gaji yang baik, harta yang banyak dan macam-macam, itu sebahagian kurniaan. Dapat hidayah, dapat ilmu, dapat makrifat, dapat ihsan, itu juga hidayah. Semua perkara baik. Jadi nak beritahunya semata-mata kurnia Allah. Semua perkara itu adalah merupakan kurniaan Allah. Kuncinya kurnia Allah. Baik, kerana itu manusia tidak boleh bergantung kepada semua itu. Sebab itu manusia ni dari sudut makrifatnya tidak boleh kita bergantung kepada semua itu. Kerana semua itu dikira sesuatu yang lain daripada Allah. Jangan kita berpau hati. Baik, bergantung seperti yang saya sebut dulu ada maksudnya. Maksud bergantung ni ada banyak bentuk bergantung ni. Nak hurai poin-poin ini kita takut kecelaruan, boleh bawa kepada kefahaman yang salah. Bila kefahaman yang salah tu boleh bawa kepada hukuman yang salah. Ini kena kita faham molek learning. Bergantung dengan yang lain daripada Allah disebut di sini. Tadi dijelaskan semua perkara itu, perkara hal-hal keduniaan, nur hidayah, makam-makam kewalian, semua perkara itu, zahir ke batin ke, duniawiyah ke ukhrawiyah ke, semuanya pemberian Allah. Satu. Kemudian semua itu juga dikira sesuatu yang lain daripada Allah. Bila sesuatu yang lain daripada Allah, tarahnya makhluk lah. Maksudnya segala pemberian Allah itu adalah sesuatu yang lain daripada Allah. Sesuatu yang lain daripada Allah, tarafnya adalah makhluk. Itu dia. Biar kita nampak baik-baik. Baik, sekarang Syekh ni ada menyebut kenyataan ni, manusia tidak boleh bergantung kepada semua itu. Manusia tak boleh nak bergantung kepada makhluk-makhluk itu. Baik, bergantungnya bagaimana ni? Kalau pergantungan itu pergantungan i'tiqad, ini boleh membatalkan iman. Sekarang yang itu bukan dimaksudkan. Pergantungan yang sedang dibicarakan, yang sedang dibahaskan, dijelaskan oleh Syekh Ibn Atta' di sini, pergantungan dari segi terpengaruh oleh kalbu kita. Itu yang sedang dibahaskan. Kalau kita bergantung dari segi i'tiqadnya, batal iman kita. Kita bergantung kepada orang atas keyakinan dia boleh tolong, dia berguna pada kita, dia boleh tolong kita secara independen, secara istiqlal, secara tersendiri, secara mutlak. Itu batal iman kita. Sebab itu Mu'tazilah ataupun Qadariyah yang menolak takdir Allah, yang menolak ketentuan Allah, yang mengatakan manusia lah yang melakukan, yang mencipta perbuatannya sendiri, tak ada kaitan dengan takdir Allah, tak ada kaitan dengan kehendak ketentuan Allah, kekuasaan Allah. I'tikad itu i'tikad yang boleh merosakkan iman.
Cuma tinggal lagi yang menyelamatkan dia sikit, ada wayar sorak gantung lagi. Putus wayar tu jatuh berdebok lalu. Ada wayar sorak gantung. Apa dia? Iaitu sekalipun gitu dia kata, kudrat yang ada pada kita ni tetap diciptakan oleh Allah. Tu wayar sorak je gantung. Kalau kerat wayar tu, berdebok jatuh. Patah riak lalu. Sebab tu Ahlus Sunnah dia tak menghukum secara itu, cuma dikatakan i'tikad tu batil, boleh merosakkan iman, tapi orang-orangnya tu masih dianggap dalam kelompok orang yang dikira sebagai golongan orang muslimin lah, sebab ada hal-hal yang dianggap macam ada syubhah lagi tu. Sebab tu orang Qadariyah ni sekalipun dia kata dia menafikan takdir tu, sebenarnya rosak dah tu. Cuma nyakut sikit dia. Sekalipun manusia ni berkuasa penuh buat atas perbuatan dia sendiri, dialah yang mencipta perbuatan dia, tak ada kaitan takdir Allah, tak ada kaitan dengan kehendak kuasaan Allah, tapi kudrat yang ada pada kita tu diciptakan oleh Allah. Tu wayar sorak gantung. Biar kita nampak situ. Jadi sekarang sekiranya saya nak jelaskan dulu, sebab bahasa-bahasa gini kalau kita tak jelas molek, dia boleh bawa salah faham. Salah faham dalam akidah kita takut membawa hukuman yang salah pada orang. Jadi bergantung di sini, kalau bergantung i'tikad memang membatalkan iman. Seperti kita meyakini siapa saja ke makhluk ke apa saja ke ada kuasa, ada manfaatnya, ada kuasanya atas diri kita ni secara mutlak. Maksudnya secara independen, secara istiqlal, secara tersendiri. Autonomi lah kata orang. Kalau kita yakin ada makhluk yang ada memiliki kekuasaan, dapat menolong, dapat itu ini, kita yakin selain daripada Allah ada kekuasaan ini, memang batal. Kalau kita bergantung kepada benda itu, atas keyakinan itu. Tapi itu bukanlah perkara yang dibahaskan di sini. Yang dibahaskan di sini adalah pergantungan dengan erti hati kita berpaut dengannya. Contohnya macam mana? Kita tahu sihat dan sakit ini urusan Allah Ta'ala belaka. Sihat dan sakit semata-mata adalah kekuasaan Allah, kehendak Allah, kekuasaan Allah, takdir Allah. Itu iman kita. Itu tak boleh kurang bahagian ni tak boleh kurang. Keyakinan tu tetap sekena macam tu, tak boleh kurang. Cuma masalah sekarang tentang sihat dan sakit ni, Allah Ta'ala telah menciptakan sebab musabab dia tu. Sakit ada sebab dia. Banyak sebab lah sakit. Gelecor, terseliu, sakit terseliu. Makan lemak banyak dah lalu, naik darah tinggi. Sebab dia lah tu. Hari-hari bahan gula, 1/2 kilo sehari. Main ucing manis pula. Sebab dia, sebab penyakit. Kita tahu sebab-sebab. Sebab kesembuhan pula, makan ubat. Jumpa obat ni, baik penyakit ni, baik penyakit ni. Itu sebab musabab. Kita tahu, kita ada sepadang. Yang mendatangkan penyakit, yang menyembuhkannya semata-mata kudrat Allah. Itu keyakinan akidah kita. Dan kita pun memahami adanya sebab musabab ini. Sekarang isu yang dikatakan bergantung di sini, hati kita yang berpaut kepada sebab musabab tu. Dalam keadaan akidah kita tetap ada keyakinan yang betul tadi tu. Kita tetap meyakini Allah Ta'ala sajalah yang boleh mendatangkan penyakit dan menyembuhkannya. Itu keyakinan saya. Itu tak gocang, tak lari. Tapi pergantungan kita dengan sebab musabab tu kuat. Kita tahu bahawa penyakit ini dia datang, Allah Ta'ala mendatangkan dia. Tapi kita bila temu sebab musabab dia, kita ketuk, kecup-kecup, padang dah sebab dia, sebab penyakit tu banyak. Jadi mempengaruhi kita. Tapi keyakinan kita tetap kita yakin bahawa yang mendatangkan penyakit semata kehendak dia. Tapi sebab musabab tu mempengaruhi banyak jiwa kita ni. Itu maksud bergantung. Berpaut hati kita tu dengan hati kita terikat kuat dengan sebab musabab tadi. Hak ni tidak membatalkan iman. Yang ini tidak mengkelabukan mata hati kita. Itu dia. Sebab tu kena faham sini antara tauhid dengan tasawuf. Tauhid bahagian akidah tadi tu. Tasawuf bahagian yang saya sebut ni. Itu bahagian tasawuf antaranya. Dua benda tu berkait. Jadi sekarang bila dikatakan di sini bahawa manusia tidak boleh bergantung kepada semua itu, yang tidak boleh bergantung kepada yang lain daripada Allah. Bergantung di sini, kalau bergantung dengan mana i'tikad, keyakinan, itu lebih-lebih lagi lah, tak boleh bergantung. Kerana dia merosakkan iman. Tapi bergantung dari sudut tasawuf ni, yakni janganlah sampai kita berpaut hati kuat dengan sebab musabab tu. Kalau paut juga pun tidak batal iman, tapi
jiwa kita ni, kalbu kita ni, kejernihan hati kita ni tak jernih molek. Tu saja. Baik, adanya itu atau tiada atau tidak adanya sama saja. Dari segi i'tiqadnya, adanya makhluk, tak ada makhluk ni sama saja. Maksudnya kerana apa? Kerana segala urusan itu urusan Allah, bukan urusan makhluk tu. Tu dia. Kalau dari segi i'tiqad gitulah. Kalau dari segi keyakinan, hak bulat keyakinan kita rasa gitu dah. Ada kesebab musabab, tak ada kesebab musabab, tak mengubah hati kita. Tu molek sekali. Baik sekali. Tidak boleh menggoncangkan jiwa manusia, tidak boleh mengganggu keyakinan kita. Maksudnya nurani yang jernih di sini tidak dipengaruhi oleh pergantungan dengan sebab musabab tadi itu. Maksudnya sebab musabab tadi itu tidak lagi mencengkang kalbu kita, sehingga dia tidak pandang lagi dan tidak mempengaruhi hati dia tu. Ada ke sebab musabab, tak ada ke sebab musabab, tidak kisah. Maksudnya kalau dia tahu dalam kisah macam ni, dalam masalah kesembuhan ni, ada obat ke tak ada obat ke, tapi tidak kisah. Kan dia tahu yang menyembuhkan itu adalah Allah. Waktu ada obat ke, waktu tak ada obat ke, tidak mengganggu hati dia. Hak moleknya. Dan kalau kita terganggu tu, taklah batal iman kita. Cuma hati kita tu kuat pautan dia dengan sebab musabab itu. Dari segi tasawufnya, dia keruh. Air tak jernih molek. Kalbu basirah kita kelabu sikit. Selama ada Allah yang memberi itu semua, yakni selama ada Allah, kerana semua itu adalah urusan Allah. Dia belaka, dia beri belaka. Jadi Syekh Ibn Atta nak ajak kita ni, jangan kita berpaut dengan apa yang diberi itu, tapi berpautlah kepada Allah yang memberi. Jadi kadang-kadang kita tahu, tapi kita tak perasan. Tanda bahawa kita berpaut dengan apa yang diberi tadi, hati kita berpaut banyak dengan benda tadi itulah. Kita nak supaya benda tu dikekalkan. Kalau tak ada, kita susah hati. Itu tanda hati kita berpaut dengan benda tu. Sebab tu kadang-kadang Allah Ta'ala kurnia kepada seseorang, kalau tidak faham ilmu ni, dia akan kena situ. Allah Ta'ala beri dia mustajab doa. Contohnya mustajab, dia doa-doa. Dan benda ni bukan benda tak molek, benda baik. Mustajab doa. Ada orang susah minta tolong dia doa dengan sebab doa dia selesai masalah orang ni. Ada orang sakit, minta dia tolong doa, dengan berkat doa dia tu baik sakit orang, baik benda tu. Tapi kalau orang yang dapat kurnia ni kalau tidak kena molek, dia rasa sedap dengan mustajab doa tu. Bila sampai tu tahap, ada waktu-waktunya doa dia tak jadi dah, mustajab dah. Dia susah hati dah, susah hati. Tu tanda dia bergantung dengan warid. Hatinya berpaut dengan warid. Dari segi tasawuf, dia membantu, menghalang, mengganggu perkembangan jiwa dia tu menjadi lebih baik. Tu bendanya. Sebab itu kalau kita tengok ulama tasawuf, dia ada sikap yang lain. Mereka ni kalau mereka berdoa kepada Allah mustajab, mereka bersyukur. Bersyukurlah Allah Ta'ala mustajabkan, alhamdulillah. Tapi kalau mereka berdoa tidak mustajab, maksudnya tak berlaku, 10 kali ganda mereka syukur. Pelik. Kita ni berdoa mustajab. Suka hati bukan main sekarang lah. Mustajab doa ni, dah orang sebut belaka ni, ni mustajab. Bila doa sekali tak jadi je, malu kat orang lalu, malu kat orang lah, nampak koma sangat lah. Tu tanda. Tu tanda kita. Tanda kita ni, hati kita ni banyak celarunya. Ulama-ulama arif billah ni selain sikap dia, kalau dia berdoa kepada Allah mustajab, dimakbulkan Allah, mereka syukur. Mereka tak syukur sebab itu kurnia Allah. Tapi nak kabarnya, kalau tidak dimustajabkan doa, tak jadi apa. Sikap arif billah, dia 10 kali ganda dia suka. Sikap orang tidak arif, malu kat orang. Allah malu, tak mustajab doa, komang nampak kamu. Dia rasa malu kat orang. Kan orang tengok komang ke dia, baca tak jadi apa, baca panjang saja je. Tak jadi sekarang, malu kat orang. Dia sendiri kita malu kerana apa? Nampak komang ni, komang kita ni. Itu tanda kita tidak ada kearifan. Yang arif itu sebab apa dia jadi yang arif? Macam saya kata tadi tu, berdoa kepada Allah mustajab, disyukur. Berdoa tidak mustajab, berganda mereka syukur. Kerana pada waktu dia berdoa kepada Allah mustajab, disyukurlah, itu kurnia Allah. Tapi kalau dia berdoa kepada Allah tidak mustajab, dia balik kepada makrifat diri dia. Aku ni, aku kenal aku ni siapa aku. Dan itulah kehendak perjalanan orang yang belajar ilmu tasawuf ni, supaya dia kenal diri dia. Aku sedar aku siapa dia.
Hak mustajab ni hak dia belaka, urusan dia belaka. Tak ada apa-apa aku ni. Tangi nak beri, ya beri. Tangi tak beri, nak kata apa dah. Dia kenal dia, balik pada asal dia. Sebab tu, dia berganda dia suka tadi. Bagi hati yang arif. Bagi hati yang tidak arif, na'udzubillah lah. Mentang-mentang jauh kita lah. Kita akan jadi terbalik lah. Dan saya tak mau kata siapa dia. Semua kita, kebanyakan kita pasal itu belaka. Kalau kita, Allah Ta'ala jadikan kepada kita perkara yang pelik, yang aneh, kita akan sedap hati bangga. Sebab apa? Kita nampak kelebihan tu. Tapi sekiranya kelebihan tu tak berlaku pada kita, malu kat orang. Malu kat orang. Itu na'udzubillah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala terangi qalbu kita semua dengan nurul hidayah.